Jadi, baiklah, jaga amanah waktu kerja Kalau kita tak mampu nak jaga, mungkin kita perlu dijaga Sampai ketika, kadang saya dengan Ustazah Antika kan Ni Ustazah Antikah, uh, apa ni, uh, penolok, uh, rakan seperjuangan saya lah Saya leka dengan telefon, leka kan Kadang ada benda yang urgent saya kena siapkan, bagi kat dia Awak peganglah, sebab kalau ada rasa nak pegang, rasa nak tengok je Ha nak update status lah nak tengok itulah nak tengok ni. Kadang kalau kat rumah pula ada benda yang kita nak siapkan bagi dekat suami tolong pegang. Ha jangan bagi, jangan bagi. Macam mana pun nak tengok jangan bagi. Barulah settle kerja tu. Nak siapkan uh, apa ni uh, PowerPoint ke nak siapkan tulisan buku ke ataupun nak ngemas rumah ke. Kemal rumah pun boleh tengah dalam sebab ni betul tak? Ha patut settle lipat kain tu, patut settle jemur kain tu, patut settle tapi sebab ni. Sangat susah. Sebab itu tak pelik kalau ada maksudnya kilang-kilang uh, uh, apa ni Jepun ke apa sampai dia buat peraturan macam tu. Sebab dia tahu manusia tak boleh nak mengawal. Benda ni dah mengawal manusia. Akhirnya mereka buatlah peraturan tu. Akhirnya boleh jadi manusia macam biasa je. Betul tak? Boleh jadi manusia macam biasa je. Hari ni kita dikawal oleh benda ni bukan kita mengawal. Jadi tengok kedudukan diri kita. Okey. Yang pertama niat. Yang kedua kita sebutkan tadi tu jangan bercampur dengan maksiat. Pergi kerja, campur maksiat. Contoh, mengumpat. Batal niat ibadah dah pagi tadi. Tiba-tiba bercampur maksiat, mengumpat. Maka batallah ibadah kita, ibadah pekerjaan kita pada saat itu, pada ketika itu. Campur maksiat. Mengumpat, mengata orang, ataupun bergaul bebas. Minta maafkan, kadang-kadang dah termesra sangat kan, main-main je pukul. Pukul bahu. Bila kita tegur, eh mana boleh pukul bahu lelaki perempuan? Alah tak bersentuh, tak ada, tak ada syahwat pun. Saya pernah tegur, dijawab oleh orang tersebut, saya tak ini bukan teh saya, Ustazah, bukan teh saya. Maksudnya bergurau lelaki perempuan, faham ya? Bertepuk, sentuh, berlapik. Kan berlapik, tak ada masalah. Ini bahaya apabila kita mengukur hukum agama berdasarkan syahwat, berdasarkan nafsu kita. Bila rasa tak ada masalah, contohlah, Contoh memakai pakaian seksi contoh ya. Memakai pakaian seksi. Yang lelaki ni kata, bagi saya okey je. Tak ada naik syahwat lah, okey je pakai macam ni. Ha. Lepas tu ada lelaki kedua tegur, eh tak boleh menaikkan syahwat. Awak ni kuat syahwat ni. Masalah awak ni, nafsu kuat ni. Faham tak? Mengukur manusia, hati, bukan itu ukuran syariat. Jadi bila perkara itu naik syawad atau tak naik syawad, bila ia adalah hukumnya adalah haram, maka ia tetap haram. Hmm. Contoh ada orang kata, "Ih, saya tak boleh tengoklah, saya terganggu. Saya tak boleh tengok apa, -apa macam ni. Ih, lemah im iman awak lemahlah." Masya-Allah. Para ulama terlihat tak sengaja melihat aurat perempuan dah lupa banyak perkara dah. Ha, kita kata, "Ih, lemahnya iman iman Syafi'i ke wallah alam saya tengok." iman-iman yang hebat ni lah. Tak sengaja tengok. Maksudnya dalam keadaan terjaga, tertengok aurat wanita. Lalu bila dia nak mengajar, dia dah mula dah ada lupa dia kata ini mungkin kerana aku terlihat melihat maksiat. Terlihat tak sengaja. Ha. Sebab apa? Betapa mereka terjaga sampai mereka boleh kesan apa yang lupa. Kita ni apa yang kita lupa pun kita lupa. Sebab yang terlalu banyak. Bukan kita kata aku ni kuat. Tak adalah sampai terkesan terlalu lupa tak. Sebab terlalu banyak yang kita lupa. Betul tak? Masya Allah. Subhanallah, Alhamdulillah Okey, jadi jangan bercampur maksiat ketika bekerja Jaga pergaulan bebas Minta maaf kadang-kadang mesra sangat kan Makan berdua-dua kat kantin Dekat kafe Kita kata di khalayat ramai kot Kadang keluar, waktu makan pergi keluar kat luar Keluar berdua Dalam kereta duduk sebelah Walaupun urusan kerja Kalau yang bawa kereta tu lelaki Kita rakan sekerja nak pergi satu tempat Duduklah di belakang Baru ada maruah sikit Yang sepatutnya kena ada teman Wajib ada teman Sepatutnya begitu Walaupun disuruh oleh bos Bos ni suruh Awak pergi teman dia Sebab apa bila berdua-dua Walaupun dalam kereta Dia berdua-duaan lah Walaupun urusan kerja Sebab apa dah bercampur dengan unsur-unsur maksiat Bila duduk berdua Adakah duduk senyap tak bergerak Borak betul kan Bila dah mula-mula ada mesra Mula-mula biasa je Lama-lama luah masalah Lama-lama awak ni memang faham lah Suami saya kat rumah tak faham saya Dah mula rasa ni yang faham Padahal dah lima tahun dengan suami faham je Tiba-tiba jadi lain ni Masuk jarum syaitan ni Sebab saya handle banyak kes dulu Bab skandal di tempat kerja Banyak sangat skandal tempat kerja Syaitan akan masuk tepat pada waktu Tengah merajuk dengan suami Tiba-tiba ada lelaki tanya Awak ni muka awak macam sedih je Saya kalau tengok muka awak sedih Saya pun sedih Dah masuk jarum kan kalau awak senyum, hidup saya pun rasa bahagia. Ha. Awak ada masalah, ceritalah pada saya. Saya memang dilaikan untuk selesaikan masalah awak. Oh, oh ya tu kan, contoh. Ya Allah, tuan-tuan, puan-puan sekalian berhati-hati. Banyak sangat fitnah di tempat kerja. Tiba-tiba kita rasa ada orang yang lebih memahami kita selain daripada pasangan kita. Ha hmm. okey jadi nak keluar ada urusan kerja naik kereta kalau tak ada orang yang teman orang ketiga teman sebab kalau berdua yang ketiga adalah syaitan kalau tak ada orang yang nak teman duduklah di belakang walaupun kita rasa dia jadi driver kita jadi pen penumpang kadang istilah tu orang kata ustaz saya segahlah duduk belakang macam dia pula uh, driver saya macam orang besar Yalah ini syariat tak yang rasa macam tu Dulu saya bekerja pun sama kadang-kadang ada jemputan ceramah jauh Lepas tu naik kereta jabatan Ni kita tak boleh bawa teman sebab mana boleh nanti teman ni Jadi saya kata minta maaf saya duduk belakang ya Ataupun ada usaha apa-apa duduk belakang Sebab bila duduk sebelah kan rapat betul kan Dia jadi dekat Kat belakang kosong duduklah belakang Elakkanlah makan berdua duduk depan dengan lelaki Elakkan duduk uh, makan berdua saja Bayangkan kalau suami datang jadi isu tak? Sebab suami tak nampak, tak jadi isu. Kita rasa biasa sambil bincang. Kalau perlu sangat bincang masa masa makan, dia duduk sini, kita selisih sikit. Bukan ngadap betul-betul. Ketepi sikit. Nampak baru sini kita jaga maruah, kita rasa segan. Kita tak selesa berdepan betul-betul. Masa bincang pula, mata gini. Ha? <laughs> masa bercakap, jaga pergaulan, tunduk sikit. Betul tak? Membuatkan kita nampak kita sedang jaga diri kita sekian-sekian. Ha, subhanallah. Sebab apa? Malu adalah perkara pertama yang bila ditarik akan menyusul selepas itu semuanya. Bila hilang malu sebab itu hadis Nabi. Nabi sebut, Fa'illam tas Bila hilang rasa malu, Fasnak mak Kamu akan buat apa saja. Malu tu adalah mahkota yang sangat mahal. Sebab itu al-hayat al iman. Malu itu sebahagian daripada iman. Orang yang ada sifat malu, ciri-ciri orang yang beriman. Bila dah hilang sifat malu, cakap tak ada batasan. Borak tak ada batasan. Tepuk tanpa dah hilang rasa malu, dah hilang rasa segan dan sebagainya. Akan pergi kepada akhlak-akhlak yang lain. Akhlak-akhlak mazmumah yang lain. Masya-Allah, Allahu akbar. Okey, jadi yang kedua, jaga jangan bercampur dengan maksiat kalau nak jadikan pekerjaan kita sebagai ibadah. Sebab masa kita untuk ibadah khusus sangat sedikit. Kita memerlukan ibadah umum ni lah untuk jadi bekalan kita di akhirat kelak. Maka jangan campur maksiat bertaubat kalau kita ada buat maksiat elakkan daripada mengumpat mengata menghina mengumpat ni bukan mulut saja mata boleh mengumpat kan orang yang kita tak suka masuk mata kita pun siku berdehem <coughs> kawan kita tahu ni kita sedang mengata orang tu betul kan ha maksudnya anggota badan kita boleh membuatkan interpretasi mengumpat tu nauzubillah min zalik okey Kemudian yang ketiga, jangan disebabkan kerja kita tertangguh waktu solat ataupun tak solat. Jangan sebab kerja... Lagi lima minit. <gifat> jangan sebab kerja... Uh, ibadah ataupun perkara yang wajib akan terbengkalai ataupun... Me kita sebut apa ya? Disebabkan kerja menghalang daripada melaksanakan kewajipan. Faham ya? ha. Uh. Ada orang tanya Ustazah Masa saya duduk saya uh, HKM ni subhanallah dapat hospital mesra ibadah Betul kan? Dapat hospital mesra ibadah Yang saya tahu masa saya duduk di uh, ward tu uh, Nurse menerangkan pada saya Dan saya sangat teruja bila dengar Saya sangat Saya kata bagusnya hospital ni Masya Allah saya harap uh, Ada hospital seperti lain juga dengar Wallah Allah mungkin hospital lain pun dah lama buat juga dia kata antaranya yang dibuat bila pesakit masuk, maksudnya kita guide, kita terangkan bagaimana solat bagi orang yang sakit. Kemudian disediakan kemudahan untuk mungkin tayamum, kemudian kemudahan untuk spray. Betul kan? Bahkan dikata pernah satu ketika dia ikut bos ketika itulah ketua jabatan ketika itu sampai ketika ingatkan pesakit waktu solat dah masuk. Nah, memang ada uh, announcement tu kan waktu salat ada azan. Masya Allah, subhanallah sangat bagus. Kemudian sampai peringkat nurse ni menawarkan diri kalau nak dibantu untuk ambil buduk dan sebagainya. Lepas tu Wallahualam mungkin saya salah faham tapi apa yang saya dengar ketika itu masa duka HKM ni sampai ada buat tik pesakit ni solat ke tak? Ya, yeah, betul. Masya Allah hebatnya Maksudnya nurse ni okay, Dia jaga pesakit mungkin 5 orang Dia tik Zohor dia semayang tak Asal semayang tak Masya Allah Allah akbar Dan saya pengamal saya jaga Apa ni mak ayah Bila duduk di hospital duduk di wad Boleh dikatakan 60% kot tak salah Ataupun tinggi lagi bila dia dah wad lagi wad dan kritikal sakit yang teruk, kanser dan sebagainya yang melalui pembedahan kita perhati, kita tengok kan eh? kita tengok kita bukan tuduh kita boleh tengok waktu solat dah nak habis dia tak bergerak dia tak ada buat solat sebab duduk sebelah aja. Jadi kita cuba dekati kita tanya mak cik mak cik tak solat ke dah sakit macam ni macam mana nak solat? Hmm subhanallah. Jadi sangat baik bila briefing tu mak cik mak cik sakit gini saya datang selain daripada briefing okey tanda dekat sana kita akan buat ni ni briefing juga permulaannya insyaallah mak uh, uh, saya harap sebab dia akan dengar aja sebab kita masuk kan ee uh, solat tetap dijaga insyaallah dengan solat inilah penyakit akan lagi mudah sembuh proses penyembuhan lebih lebih mudah insyaallah sekian-sekian sekian bagi orang Islam kita kan jadi kalau ada apa-apa yang diperlukan untuk proses solat mak cik bagi tahu saya tuan bagi tahu saya puan bagi tahu saya besar sangat pahala tuan-tuan puan-puan sekalian kita solat seorang dapat pahala seorang bila kita tolong 20 orang 20 orang solat 20 pahala tu kita dapat yang sama Barang siapa yang menganjurkan sesuatu kebaikan Sebab dia, dia buatkan orang lain buat kebaikan Dia mendapat ganjaran pahala yang sama tanpa mengurangi sedikit pun orang tersebut Bukan kita ambil pahala dia tak Tapi dapat pahala yang sama Masya Allah, subhanallah Kalau lima hari duduk hospital, lima hari kita tolong Allah bagi peluang untuk jadikan ibadah dalam ibadah Dalam ibadah Haa macam tu Berganda-ganda lagi ibadah yang kita boleh buat Di dalam tempoh pekerjaan kita